guess. Five release next year. Rumors are saying apa memang keluar next year. Tak payah. Satu shit. Banyak okay, okay. Ah ya, Nalberry nak kena max. Okay, flashpot. Ah, my goodness. Thunder fucking ammo, get the fuck out of here, nigga. Blading ammo, nah. Okay, this is ammo, poison ammo. Okay. Slice, sticky. Go get the food. Pave, meat platter. Yes. Okay. Okay. Ready, and let's do this. This is gonna be so bad. Sekejap lah, kucing aku, mana kucing? Oh, motherfucker. Kan kalau nak anjamnya. Ah, shit. Yeah, food. My goodness. Aduh. And I'm already dying. And I died. Betul. Baru start aku dah mati dulu eh. Tadi pun aku mati banyak kat saya. Lawan mati eh. Fuck. Tak rasa aku ada saya. Mana tu nak guna clutch claw kat Hanat tu, gerak tiap masa. Oh, tu betul. Don't depend on the clutch claw too much. Kau by right ada range, so you should be able to handle it. Dan kalau kau nak aim, kau cuba aim kepala dia all the way. Jangan bawa kat aku. Kau pakai sleeping shot? Ha? Yang itu sleeping shot dah, tak salah aku. Slicing? No. Slicing. Slicing, yes, slicing. Yeah. Mana barbarian je? Allah, stamina tak ada. Oh my god. Nak guna ammo apa? Yes. Kau just cluster dia pun boleh juga. No, jangan cluster. Kalau kau ada pellet, pellet. Yeah. But
fucking god. Ni anjing kan. Where's the health booster? Nasib baik dia lagi cepat dari kau sekarang. Baik anjing. He's a murder. Kelas tu Allah buat. Marah hangga. Allah hai. No. Kau oh yeah, I can't call belum. The fucking animal to mount. No way I can. Oh wait, it's not poison, it's spitting shit. You're kuat though. Ooh shit, man, this thing is very feisty. Just so you know kan, compared to the older games, dia lari slow sahaja. Lagi slow? It's actually slower than the old games. Kita nak poison lah, man. My god! So fucking annoying. Yes, not the time. What the fuck, man? Aku baru je heal kau. Okay, it's angry. Sedap, ikut putus. Bye. Bye.
by a holy mission. The quality of Shiko to this. Eko. Tak lah, buat bodoh lah. Dia punya barang tak penting pun. Yeah, I know, but still I wanna see what you get for the kill. You get the kill lah, siap. This sticker, man. Aduh. Ya Allah, silap. What the fuck am I doing now? Acau lah. Boleh lah. What are you doing, Naga Kuga? Come here. Oi! Yes, I harap sekali dah boleh pakai and it's already dying, that's good. Get the fuck back here, you piece of shit. Dia nak tidur lah. Oh, nice. Tembak bom lah. Do it, just do it, quick. Karim. Cepat, di mana? Oi, Weaven kan? Oh shit, man. Dia dah eat damage. Dia dah eat damage. Yes! Aku bunuh dia pakai slinger spread. Slinger shot. Aku bunuh dia pakai slinger punya tu, spread shot. Oh. Wait, what? Not bad. Yeah. Free fun. Okay. Finally, yeah.